Seterusnya, cara yang mudah untuk anda memahami tentang cara kita cuba mendapatkan warna gradient yang sama di dalam foto yang kita download, kita pergi ke lines. Anda klik lines yang paling atas. Pergi ke stroke style. Besarkan stroke line anda. Pergi ke stroke color dan kita pilih gradient hijau. Duplicate. Kita pilih gradient coklat. Duplicate. Kita pilih gradient biru. Seterusnya, kita select semua dan tolak dia ke atas. Pergi semula ke lines anda. Pilih lines yang paling atas. Jadikan warna dia hitam. Duplicate satu lagi. Duplicate satu lagi. Sekarang anggap ketiga-tiga warna gradient ini tidak terdapat di sini. Seolah-olah warna ini adalah warna yang baru dijana di luar. Bagaimana cara kita hendak tiru? Mula-mula, kita besarkan stroke dia sehingga dia menjadi seakan-akan. Seterusnya, kita klik dan pergi ke stroke color dan kita pilih apa-apa gradient. Contohnya, kita ambil hitam dan putih ini. Dalam masa yang sama, kita hendak meniru gradient yang paling atas. Caranya, anda klik dulu kepada gradient yang hendak kita tukar. Pergi ke stroke color, pergi ke add a new color, klik sekali, pergi ke warna hitam, pergi ke pick a color dan pilih warna yang paling hujung. Kenapa kita pilih yang paling hujung? Kerana yang di paling hujung adalah nilai warna yang gelap sekali untuk sampel yang kita hendak tiru. Klik sekali. Pergi kepada warna putih sebelah warna yang telah kita select tadi. Klik sekali, pilih pick a color. Pergi ke hujung ke warna yang kita hendak pilih. Lalukan mouse anda dan klik. Kita mendapati warna kita sudah menjadi seakan-akan. Begitu juga dengan sampel kedua. Besarkan stroke dia. Pergi ke stroke color. Pilih salah satu gradient. Katakan gradient yang ini tidak ada di sini. Kita ambil sahaja yang mana-mana. Sementara dia sedang diselect, anda pergi ke add a new color. Pergi ke kuning. Kuning ini mewakili warna di depan sampel yang hendak kita tukar. Klik sekali, pilih pick a color dan pilih warna depan sampel yang kita hendak tiru. Klik pada bahagian belakangnya, anda klik pula warna pink. Pink mewakili warna gradient di dalam lines yang kita hendak tukar. Tekan pink. Pergi pick a color dan pergi ke sampel warna yang kita hendak tiru. Lalukan mouse anda dan klik sekali. Secara automatik kita dapat warna yang sama dengan sampel yang kita hendak tiru. Begitu juga dengan sampel ketiga. Pilih mana-mana gradient di dalam ini. Pergi ke add a new color. Pilih hitam yang hendak ditukar ini menjadi biru ini. Pilih hitam ini. Klik sekali. Pergi kepada picagari anda. Lalukan mouse anda dan klik pada warna putih ini. Inilah warna putih tu. Klik dia sekali, pergi ke picagari dan pergi ke warna paling hujung. Kita dah dapat tiru ketiga-tiga line dalam warna gradient sampel tersebut.